نعبد وإياك نستعين الحمد لله ثم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوه الا بالله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي خلق وقدر لك منازل وجعلك آية للعالمين Muslimin, muslimat yang dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah seperti biasa setiap malam yang diucapkan oleh asatizah untuk memperingatkan kepada kita semua sebelum memberi kuliah supaya kita senantiasa bersyukur dan uh, melahirkan rasa takwa di dalam hati kita. Kerana dengan syukur itu akan datang akan hadir di dalam diri kita perasaan takut dan harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang yang bersyukur yang takut dan harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan golongan orang-orang yang khauf dan raja' ada di dalam dirinya sehinggalah khauf dan raja' itu menjadikan kita sebagai insan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadur rahman hamba Allah yang Allah taala pilih duduk di dalam sifat ar-rahman Allah Subhanahu wa taala sifat-sifat ibadur rahman Allah taala sebut di dalam Al-Qur'an wa ibadur rahman alladheena yamshuna 'alal ardhi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu Di antara orang-orang ciri-ciri ibadur rahman salah satu di antaranya yang apabila mereka berjalan di atas muka bumi perjalanan mereka itu seperti mana perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Cara jalan mereka body language mereka tu seperti mana cara jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hauna yang sebenar. Perasaan mereka, hati mereka rendah, jasad mereka rendah juga. Rendah hati, rendah diri. Itu masukkan hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Apabila ada orang jahil, orang-orang yang tahu pun bukan jahil pun tetapi disebabkan dia ni mulut dia celupa tak boleh nak jaga mulut dia daripada menghina, mengherdik dan mengata sesuatu yang tidak baik kepada sesama muslim. Maka dia kata, Qalu salama. Maka perkataan yang dibalas oleh orang tersebut adalah salama, salama, salama. Selamat, selamat. Berkata Ibnu Abbas ketika mana menafsirkan tentang salama. Beliau mengatakan apabila orang berkata sesuatu yang tidak baik kepada kita yang mana perkataan dia itu boleh menjatuhkan maruah kita maka pertahankanlah maruah kamu dengan membalas balik perkataan yang baik-baik bukan berdiam diri atau melarikan diri kata Ibn Abbas di antara perkataan yang di uh, yang diucapkan oleh beliau sekiranya kata Ibn Abbas sekiranya perkataan yang kamu kata itu adalah perbuatan salahku dan sebenarnya benar sebenar-benar perbuatan yang aku lakukan itu adalah benar maka semoga Allah Taala mengampuni aku andai kata sekiranya perkataan yang engkau katakan kepada aku itu tidak benar semoga Allah mengampuni dosa engkau itu perkataan yang Ibnu Abbas suruh kita jawab balik kepada orang yang hina hadik dan berkata yang sesuatu yang tidak baik kepada kita muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah taala sekalian. Ah uh, insya-Allah malam ni Ustaz kuliah ganti. Kuliah ganti. Kebetulan malam ni Ustaz bertugas di masjid. Uh, uh, lepas habis bertugas, terpaksa baru datang sini. Dah lewat sangat jadi Ustaz datang minta maaf kerana kelewatan tersebut. Uh, tapi Ustaz akan berhenti setelah uh, azan berkumandang dan akan pulang semula ke masjid bertugas sebagai imam isyak di sana. Boleh ya, eh, tuan-tuan? Sedikit sebanyak masa yang pendek diberikan ini, maka ustaz akan uh, syarahkan syarahkan satu bab di dalam kitab Jawaharul Mahub juga buka muka surat 119. Sebab kita nak dah dekat nak puasa ni. Bila dekat nak puasa ni, maka cerita bab puasalah. Ha, ramai ustaz cerita bab puasa. Tapi Ha, cerita mereka itu berbagai-bagai kitab yang mereka gunakan. Lalu ustaz menggunakan kitab Jauharul Mahu dalam membahaskan tentang kelebihan berpuasa. Ha, supaya kita ni bersemangat. Ha, dah dekat-dekat nak bulan Ramadan ni, ha, belajarlah latih puasa daripada sekarang ni. Isnin Khamis ke setiap hari berpuasa. Kenapa? Kalau terus drop terus ha, puasa pada hari Uh, satu Ramadan tu boleh jadi eh dah tak lama tak puasa sekali puasa tu dia rasa penat betul-betul akhirnya tak ada nak buka dia dah buka uh, kan jadi kalau dia latih uh, seminggu sebelum nak puasa sebulan sebelum nak puasa uh, tiga hari sebelum nak puasa dia latih puasa supaya dia terbiasa dengan puasa itu insyaallah dia boleh uh, kawal nafsu dia di siang hari dengan tidak ma tidak makan dan tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa dia insyaallah bulan Ramadan sampai 30 hari dia boleh kawal insyaallah itulah kebiasaan yang dilakukan oleh ulama-ulama uh, kita kala ahlul yaman 3 bulan berturut-turut puasa ahlul yaman siapa pelajar-pelajar yang belajar kat yaman ulama-ulama mereka boleh dikata 99.9% Hari Syakban, bulan Syakban, ramadan Rejab Syakban, Ramadhan tu dah macam bulan puasa tak ada orang yang buka makan kalau dia nak buka pun dia buka kosong-kosong dia makan tepi-tepi tak mau bagi orang nampak kalau bulan rejab Syaban tu kan ha, tapi kita di sini tak macam tu tunggu bulan puasa orang makan kat tepi-tepi makan menyorok-menyorok baru kita tangkap dia ha? ha? tapi kalau dekat sana bulan Syaban bulan rejab Syaban Ramadan dah macam bulan puasa siapa yang buka makan kat tengah-tengah jalan tu Ha, semua akan dipandang orang parti jadi, dia. Eh tak puasa salah, tak apa salah. Ha orang kata macam tu. Sebab apa? Sebab di si sana menjadi adat istiadat bagi ahli Yaman uh, Rejab Syaban Ramadan puasa. Wahabi kata tak ada dalam hadis, ikut dia lah tu saya ikut lah, biar pergi dia lah, dia bukan nak puasa pun. Kan? Kita <laughs> ikut kita kan? Uh, dia kira hadis mari dalil-dalil-dalil. Isni khamih pun tak saya puasa. Duduk kira mari dalil, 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 dalil. Nak dalil je semua benda. Padahal ulama buat macam tak ada dalil kan maknya. Ha? ha tu suruh kira lah dengan dia tu. Biar dia lah. Ha. Biarkan labu dengan labi. Bersama-sama dua orang tu. <tuh> Baik. Pada kitab Jauharul Mahu, Bab yang ke-13. Pada menyatakan kelebihan puasa. Ha. Dan berkata Tok Wan Ali Kutan, Syekh Ali bin Abdul Rahman Al-Kalantani. Kata beliau di dalam kitabnya dalam menukilkan. Dan adalah puasa Ramadan itu daripada rukun Islam yang lima. Bermakna rukun Islam yang ketiga kita tu adalah puasa di bulan Ramadan. Pertama sekali, kena mengucap dua kalimah syahadah. Kalau tak mengucap, macam mana nak sah puasa? Macam mana nak sah kita punya semayang Kena ucap dulu dua kali syahadah Kalau dia kafir dia nak masuk Islam Dia mestilah mengucap dua kali syahadah Kalau kita masa dia azam Masa dilahirkan mak, mak, ayah kita telah Ucapkan kalimah Tolong ucapkan kalimah syahadah di telinga kanan Dan di telinga kiri kita Sehinggalah kita belajar Daripada kecil umur tujuh tahun Sampailah ke besar Duk belajar bak semayang tu Duk ucap kalimah syahadah tu Setiap hari lima waktu macam ha, macam itulah. Kemudian masuk semayang, bab semayang cerita bab semayang. Ah, ha, semayang, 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 semayang. Awwalu yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salah. Awal-awal pertanyaan Allah di hari akhirat nanti kepada hamba-hambanya iaitu as-salah. Salat dulu yang pertama. Ha, kalau sempurna salat dia, maka sempurnalah amalan dia hak lain. Kalau solat dia tak sempurna maka amalan dia hak lain juga tidak akan sempurna. Ha, sebab itulah solat ni tiang agama. Solat ni adalah dia punya kepala. Kepala bagi badan. Solat ni juga adalah apa ni butang paling atas sekali, butang paling atas sekali. Mesti kena buat bagi betul. Kalau hak atas ni tak betul, hak ekor-ekor bawah ni pun juga teruk tak betul juga. Ah ha, di kepala dia jadi nak sempurnakan amalan kita maka kena baiki solat kita. Baiki wuduk kita, baiki taharah kita, baiki solat kita tu bagi ada khusyuk dan khuduq. Bagi ada fokus. Fokus ada tumpuan, tak ingat benda lain dah melainkan hanya ingat kepada Allah. Bila dah ingat kepada Allah, faham setiap perkataan rukun qauli hak kita duk baca tu faham bagi betul-betul. Berserta -betul. dengan makna dia. Ha, ada orang boleh baca makna tapi dia tak faham pun apa hak dia sebut di dalam ha di dalam solat dia. Kalau dia tak boleh faham ustaz, saya boleh baca aje ustaz, boleh bacalah perkataan-perkataan masarak subhanarabbiyal aala, bihamdi, hamdi subhanarabbiyal azim wa bihamdi itu saya boleh bacalah. Hak sunat-sunat tu, hak rukun saya kena baca, boleh baca, tapi saya tak ingat makna dia apa ustaz. Ha kalau tak ingat maka latih hati tu ingat tu ingat Allah latih hati untuk ingat Allah. Macam mana nak latih hati untuk ingat Allah? Latih kalam, perkataan hati itu sebut Allah. Sebelum uh, waktu bila? Sebelum nak solat. Sebelum nak solat ataupun di dalam solat nawafil Dulu tok guru kami ajar cara nak ingat Allah dalam solat masa uh, membaca um, apa ni? sembahyang solat sunat qabliyah ba'diyah ataupun solat sunat rawatib hanya baca yang rukun qauli sahaja yang sunat-sunat dia semua ingat sebut Allah dalam hati contoh biasanya kita rukuk kan kita rukuk kita baca apa subhana rabbiyal azimi wa bihamdi ha wa bihamdi tu tambah baca subhana rabbiyal azim pun dah cukup kalau kita nak tambah sikit lagi wa bihamdihi pun tak ada masalah nah ha, jangan gaduh okey lepas tu dalam solat sunat kita boleh buat latihan iaitu rokok tak payah sebut tu sebut Allah dalam hati Allah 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 lidah tongkat lagi sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd tu tak payah sebut sebut Allah Allahu akbar Allah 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 sebut kat mana sebut kat sini mulut tak sebut mulut dikunci lidah ditongkat ke langit yang sebut adalah hati sebut Allah Allah latihan latihan untuk ingat Allah di dalam solat fardu. Maka dilatih dengan cara macam tu. Eh? Ha? ha bila kita latih dengan cara macam tu sampailah ha, hak mana hak sunat dibaca waktu sujud, waktu rukuk, waktu i'tidal, waktu apa semua di, tak dibaca, maka dilatih hati itu untuk ingat Allah. Untuk sebut Allah, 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 Allah. Allah. Sampailah ha yang rukun qauli kena bacalah tahiyatul salawat atahay ha, akhir dua, bacaan tahiyat akhir tu kena baca al-fatihah kena baca ah ha, yang surah-surah selepas al-fatihah tu habis je al-fatihah walalladhalin senang ambil masa dalam 30 saat ke 15 saat ke untuk hati tu sebut Allah bila kita angkat takbir tuan-tuan angkat takbir insya-Allah bila mulut kita duk baca ayat-ayat suci al-Quran maka hati kita tu dia auto Tuan-tuan tak percaya tuan-tuan buat Saya buat lah Tapi kadang-kadang syaitan ni diganggu juga Dia tak boleh ni dekat sini ni. Sini ingat Allah lah Kat sini tak boleh nak pergi tuan-tuan Dia duduk bayang je apa benda yang aku terlupa tadi lah kereta Apa benda yang aku terlupa lah jamban tadi Dia dekat sini, dia kacau kat sini Kat sini dia tak boleh kacau dah sebab kita dah Allah, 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 Allah. Nak kena jaga dekat sini pula. Nak kena jaga kat sini macam mana? Tok Gu, Tok kami ajar. Macam mana nak jaga supaya dekat sini dia, dia tak pergi ke lain? Iaitu membayangkan kita sedang bersolat juga. Membayangkan kita sedang bersolat. Macam mana nak bayangkan? Kita imagine benda lain boleh tak kan? Imagine kita solat pun tak boleh. Nak rokok, eh, tidak tak kan? Tak boleh. Boleh? Tak boleh. Kalau tak boleh, kita buat macam mana? Bayangkan kalimah alif, lam, lam, ha di antara dua kening kita bercahaya bersinar. Ha, dulu tok guru kata nak ajar tulis kalimah di antara dua kini. Ni tak ada dalam kitab tuan-tuan. Wahabi sebut marah ni tapi ni petua tok guru tu, tok guru tok guru abak. Tuan-tuan petua nak tulis kalimah Allah ni tuan-tuan guna jari ni. Guna jari tangan kita hembus, tarik nafas, anfas. Tarik nafas melalui hidung, lepas melalui mulut. Tahan dulu Allah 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 zikirlah hati lepas. Ambil alif, lam, lam, ha. Masa tulis ni dalam keadaan nafas kita tertahan. InsyaAllah dia melekat. Entah, dia melekat. Dia melekat. Tak jadi lagi. Buat kali kedua pula. Kaedah yang sama. Ha. Tak jadi lagi. Esok lusa buat lagi. Sampailah 7-18 kali. InsyaAllah menjadi. InsyaAllah dengan izin Allah menjadi. Itu je kita nak supaya otak kita, akal kita ni. Dengan hati kita ni tak tak ingat benda lain melainkan hanya ingat kepada Allah sekurang-kurangnya kita membayangkan kalimah Allah daripada kita duk bayang menatang lain baik kita bayang kalimah Allah itu membuatkan kita ingat kepada Allah sebahagian daripada tazkiyah tazkiyah tapi andai kata tak boleh juga nak bayang kalimah Allah ni tak boleh bayangkan apa-apa saja yang menjadi tazkiyah kita kepada Allah Tahu tazkiah. Ingat kita kepada Allah. Contoh tasbih. Buat sebeh. Bila buat sebeh, biasanya orang buat apa? Takkan orang duk main, buat main pusing-pusing? Tak, mesti orang buat zikir. Jadi sebeh tu di, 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 dijadikan sebagai tazkiah tu nafas. Ingat kita kepada Allah tu, maka kita bayang buat sebeh tu. Apa lagi? Hak tu hak peringkat paling rendah lah kan. Tapi sebaik-baiknya adalah membayangkan kalimah Allah. Bila kita dah bayang kalimah Allah, sampai satu masa kita angkat takbir, kita tak ingat lagi apa-apa, melainkan -apa, hanya ingat hanya kebesaran Allah saja yang masuk dalam hati kita. Benda ni dia berkaitan dengan nur. Rabbana atmim lana nurana wa lana innaka ala kulli syaiin qadir. Barang nur ni memang dia susah dia ada dah benda tu dah ada lah bagi kita cuma dia tak kita tak tahu key dia macam mana nak keluarkan maka sebab tu di dalam tarekat dia ada zikir khafi zikir sir zikir macam macam lah untuk ha, buka dia punya nur tu ha, supaya hati kita ni keluar masuk keluar masuk keluar masuk ingat kepada Allah bukan senang lah bukan senang ni tak jadi sehari dua tuan-tuan kena buat bertahun-tahun Ha. Saya pun kadang-kadang buat Hak roka'at pertama boleh tumpu betul-betul Sejauh mana ketumpuan kita tu dalam solat, Sejauh tu yang kita dapat kemanisan dia Kadang roka'at pertama boleh Roka'at kedua boleh Oh tiga tak boleh pergi Dia jadi berat Dia berat otak Sebab dia bayang kalimah Allah ni Jadi berat tuan-tuan Bagaimana orang yang hafiz Quran Hapai 30 jubuh lampau otak dia tuan-tuan Sebab tu tuan-tuan Hafal Quran ni Orang hak pandai cerdik pandai pun belum tentu dia boleh hafal Quran. Dia 18A, 19A terus suruh dia hafal Quran. Kadang-kadang Tuhan bagi budak hak tak lepas SPM boleh hafal Quran. 30 juz. Hak boleh hafal, hak SPM bagus ni 30 juz tak boleh nak pergi. Allah payahnya apa lah putus asa macam lah macam-macam. Ha, nampak? Ha, budak hak, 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 tak lepas hak 30 juzuk ni 3-4 tahun habis kata kan PMR tak lepas semua D, E, D, E, D, E, D, E Quran, Mok dia bawa masuk Hapa al Quran Lepas hapal Quran Ambil SMM boleh 8A Mok dia pun terkejut, eh macam mana Boleh sampai 8A ni ha, Rupanya Al-Quran pun boleh masuk Duduk dalam kepala dia dengan sebab kerajinan Dan sungguh hmm, Kalau SPM apa lah sangat Dunia je kan ha, nampaknya. Muslimin, Muslimat dan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rukun Islam yang ketiga kita iaitu puasa. Daripada Anas radhiyallahu taala anhu, daripada Nabi saw, tiada daripada seorang hamba kata Nabi melihat akan sehari bulan. Ah ha, sehari bulan ini maksud dia apa? Awal bulan. Awal bulan. Satu hari bulan. Satu hari bulan. Satu hari bulan. Satu hari bulan satu hari bulan uh, Rabiul Awal, satu hari bulan Rabiul Akhir, satu zaman dia awal, zaman dia akhir, satu hari bulan, satu hari bulan. Ha? Okay. Maka memuji ia akan Allah Taala, kemudian membaca Fatihah tujuh kali. Nabi kata, apabila sampai satu hari bulan dia puji Allah Taala. Setiap kali sampai je satu hari bulan dia puji Allah Taala. Dia kata apa? Perkataan yang terlebih afdal puji Allah Taala adalah alhamdulillah. Tidak ada yang lebih berat yang lebih besar daripada pujian Allah melainkan alhamdulillah. Hang pujilah Allah dengan cara macam mana sekalipun tapi hang tak boleh challenge dengan alhamdulillah. Kerana alhamdulillah itu adalah satu perkataan yang merangkumi seluruh pujian-pujian Allah. Makhluk puji makhluk pun kembali kepada alhamdulillah. Allah puji makhluk pun kembali kepada Alhamdulillah. Allah puji diri dia sendiri pun kembali kepada Allah. Makhluk puji Allah pun kembali kepada Alhamdulillah juga. Sebab tu, di, di dalam syurga nanti ada satu golongan namanya Hamadun. Hamadun. Golongan, uh, satu kelompok yang nama golongan Hamadun. Dia bawa satu bendera. Dekat dia tu ada nama satu bendera. Nama dia bendera Liwa'ul Hamdi. Liwa'ul Hamdi yang mana dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri bendera tu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pegang. Ha, maka dengan bendera itu dibawa masuk bersama-sama dengan nabi yang kat belakang dia, nabi-nabi terdahulu dan golongan Hamaduni dulu masuk dalam syurga bersama nabi, Jannatul Firdaus. Kemudian barulah disusuli dengan orang yang orang-orang yang lain. Ha, yang yang tujuh golongan mukmin yang mewarisi syurga Firdaus tu. Qad aflahal mukminun baca surah al-mukminun tu. Ulaikahumul warithun alladhina yarithunal fiha khalidun. Hamadun dulu akan masuk ke dalam syurga. Ah, hebatnya golongan hamadun ni. Kenapa? Masa hidup di dunia dulu mereka puji Allah Taala. Datang musibah puji Allah Taala. Mari nikmat puji Allah Taala juga. Kita biasa datang musibah apa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kan? Tapi dia ada alhamdulillah juga. Ah, beda orang yang duduk atas jalan Alhamdulillah dia beda, semua benda Alhamdulillah nikmat Alhamdulillah kira, Alhamdulillah uh, main musibah Alhamdulillah kenapa bila orang tanya, sebab apa sebut, Alhamdulillah, Al-Quran suruh sebut Inna Lillahi Wa Inna Ilahi Rajaun eh. Alhamdulillah ini sangat besar ganjarannya, datang musibah menghapuskan dosa dan setiap dosa itu Allah Ta'ala ampunkan, tiada yang lebih besar daripada pengampunan Allah SWT maka aku ucap Alhamdulillah kerana dosa aku diampunkan. Ha, boleh duduk terang tu tuan. Eh bukan senang. Payah tuan-tuan. Saya pun payah juga. Kita sama-sama nak -sama lah. ni cerita je pun. Cerita tuan-tuan nak buat tak mau buat ikut tuan-tuan lah. Kan? Ya, cerita je. Hmm. Jadi kata apa? Apabila mari satu hari bulan. Satu hari bulan dipuji Allah Ta'ala. Dia puji Allah Ta'ala. Kemudian membaca fatihah tujuh kali. Ha, ni kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca Fatihah 7 kali ataupun dia dah tak mau sebut alhamdulillah dia terus baca Fatihah saja 7 kali sebab dalam Fatihah tu dah ada alhamdulillah dah Alhamdulillahi Rabbil alamin ah ha. dia baca 7 kali melainkan dia afiatkan Allah taala daripada sakit mata ha sakit mata pada demikian bulan itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Siapa hak mari setiap bulan dia baca tu, fatihah tujuh kali setiap hari. Ah ha, setiap ha, dia baca tujuh kali setiap kali mari satu hari bulan maka dia afiat oleh Allah Taala daripada sakit mata. sakit mata. Sakit mata sakit mata ni ada dua. Satu sakit mata sebab memang ada masalah saraf mata yang sambung ke tengkuk dan tulang belikat dia. Kena tanya apakah mata dia lebih tahu. Ha. Satu lagi sakit mata disebabkan sihir. Ah, ha? disebabkan sihir. Hmm. Maka uh, kita kena jaga lah mata kita daripada sakit. Sebab sakit mata lah uh, penyebab boleh boleh jadi lumpuh badan kita. Ah, ha, sakit mata ni boleh jadi kita tak ke mana-mana duduk dalam rumah saja nak berjalan pun susah. Tanya orang buta susahnya dia nak berjalan, tapi dia syukur dengan buta dia tu. Sebab apa? sebab dia tahu dia dilahirkan dalam keadaan buta dia berusaha untuk sedaya mungkin berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan walaupun mata dia tak nampak tapi kalau minta untuk diperlihatkan di, uh, oleh Allah dia nak sangat supaya mata dia ni di uh, buka penglihatan dia tapi Allah bagi macam tu dia tetap bersyukur kita ya Allah butakanlah mata aku ada minta gitu hmm tak ada minta minta terang lagi ada kita ni minta terang lagi Ha, sebab apa? Sebab kita tahu nikmat mata tu, dengan nikmat mata tu tangan kita boleh bergerak dengan sempurna, kaki kita boleh bergerak dengan sempurna, pergi ke satu tempat, melihat satu tempat dengan sempurna. Ha. Jadi bila sakit mata boleh sampai ke buta. Ha. Ha, sakit mata boleh sampai ke buta. Ha, kalau sakit mata sebab dia kalau apa ni panggil apa? selaput tu dah tutup kita boleh buang. Tapi kalau saraf Memang susah Kalau sarah mata rosak Memang susah ha, Sebab tu kena pijak Hari-hari nak jaga mata kita ni Kena pijak rumput tanpa kaki Eh tanpa kaki pula dah Kena pijak rumput tanpa berkasut Pagi-pagi tu Rumput yang bercampur dengan air embun tu Kita kena pijak Lebih kurang 5 atau 10 minit 5 atau 10 minit kena pijak Pijak jalan Kalau nak apa itu di antara salah satu cara nak baiki saraf-saraf tunjang saraf-saraf mata supaya mata kita tak buta. Kemudian ada ulama ajar lagi di dalam setiap kali kita nak baca asyhadu alla asyhadu anna muhammadar rasulullah tu kan ada marhaban bi taala qurratu ayunina bi ya rasulullah. Cuk cuk. Tak macam tu. Cuma. Ada ulama kata ambil aa, lelangi atas. Lelangi atas tu tak Halik pada mata. La ilaha illallah nurul a'in La ilaha illallah qurratu a'in yang lain tambah. Allah, marhaban mata. Tidak ada yang lain selain Allah, rasulullah mata. Tidak ada yang lain selain Allah, cahaya mata. Tidak ada yang lain selain Allah, cahaya mata. Tidak ada yang lain selain Allah, cahaya mata. Tidak ada yang dan kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila engkau melihat sehari bulan maka baca olehmu Allahu akbar tiga kali lalu alhamdulillahilladzi khalaqaka wa qaddara laka manazila wa ja'ala ayatan lil alamin ha, kata Sayyidina Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apabila sampai satu hari bulan sama juga satu hari bulan baca Allahu Akbar tiga kali. Lepas baca Fatihah tiga kali itu takbir tiga kali. Maka baca doa ni Alhamdulillahilladzi <tik> khalaqaka khalaq wa qaddara wa qaddara manazil wa ja'ala wa ja'alaka ayatan lil alamin segala puji bagi Allah yang menciptakan dan mentakdirkan untukmu beberapa manazil serta menjadikan kamu sebagai tanda untuk seluruh alam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nescaya memegahkan Allah akan dia dengan malaikat dan firman-Nya, "Hai malaikat, kusaksikan olehmu bahawasanya telah aku memerdekakan dia daripada api neraka." Ha, sebut Allahu akbar tiga kali saja. Allah Taala bebaskan daripada daripada api Tidak mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu Taala alam. Insya-Allah ada kuliah ganti lagi, boleh datang lagi. dan saya akan sambung bab kelebihan puasa ini. Wallahu Taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.